Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'da. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah malam ini kita dapat sambung lagi pengajian kitab Aqidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan kita masih membicarakan fasal yang keempat, akidah yang sahih ataupun akidah yang benar. Sahih itu benar, betul. Malam ni sambungan yang kedua, daripada 6. Kita baru masuk yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Yang kedua, mempercayai malaikat. Ciri-ciri akidah yang sahih: meyakini, mempercayai adanya malaikat, iaitu mempercayai alam yang dapat dilihat di sebalik alam yang tidak dapat dilihat. Maknanya alam yang ada tetapi tidak di pandangan mata, begitulah. Ada tapi bukan pada pandangan mata. Ada, malaikat tu ada, wujud, ya, boleh dilihat tapi bukan dengan pandangan mata kita. Iaitu siapa? Iaitulah malaikat. Suatu alam yang halus, ya, suatu alam yang halus. Malaikat pun alam juga. Ia alam, ya. Kita pun alam, ya, termasuk dalam alam, ya. Begitu juga bulan, bintang, itu termasuk alam, ya. Cuma beza, ya, alam malakut, kita alam dunia, ya, beza. Dan alam itu mutaghayyirun, wa kullu mutaghayyirin hadithun. Al-alamu hadithun. Ya, ciri-ciri alam itu berubah-ubah, dia tak tetap. Dan tiap-tiap yang berubah-ubah itu baru. Bila baru itu maksudnya dia ada permulaan. Bila ada permulaan, adalah yang memulakannya, iaitulah pencipta, iaitu Allah Ta'ala. Dan tiap-tiap yang baru, dan tiap-tiap yang berubah itu baru. Maka alam itu baharu. Ini dalam istilah mantiknya lah, al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Al-alamu hadithun. Jadi kesimpulannya, alam ini semua baru. Jadi malaikat ini termasuk yang baru, ya. Kita alam dunia, manusia, jin, binatang itu baharu. Semua ini selain dari Allah itu baharu. Tandanya apa? Berubah-ubah. Itu nak kenal baharu, itulah dia berubah-ubah. Dia tidak tetap. Maka malaikat pun berubah-ubah, dia tak tetap, ya. Berubahnya daripada tak ada kepada ada. Kemudian nanti tidak diadakan lagi, nanti binasa, semua akan musnah. Gitu. Jadi kita pun akan begitu juga. Ya. Jadi malaikat itu termasuk daripada
alam, tapi yang halus, yang dan termasuk dalam alam yang gaib, yang tidak dapat dikesan oleh panca inderanya manusia, ya. Jadi malaikat ini termasuk dalam alam gaib. Jadi jangan kita anggap alam gaib itu hanya alam bunian. Ya. Sikit-sikit kalau alam gaib bunian aja. Malam jin kan. Sekarang kan canggih-canggih, boleh kamera, boleh tangkap alam-alam orang-orang, makhluk-makhluk di alam gaib. Ya itu, tapi tidak malaikat. Ya. Malaikat ini tak dapat dikesan oleh panca indera. Kalau jin boleh dikesan. Jin boleh dikesan oleh panca indera. Kan? Tapi malaikat ini tak boleh dikesan. Di mana malaikat itu tidak termasuk dalam golongan makhluk yang wujud jasmaninya, fisikalnya itu. Ya, malaikat ini jenis makhluk atau jenis alam yang tergolong dalam golongan yang tidak wujud fisikalnya. Jin wujud, ada. Boleh rasa, boleh tengok, boleh kalau dia muncul. Kalau tak muncul boleh tengok. Bagi orang yang ada kelebihan boleh tengok. Nampak? Ya, sama ada jin pakai toncit ke, ya, jin mata buta ke, semua boleh nampak. Ya. Tapi malaikat kita tak boleh. Tapi tu ada viral lah, malaikat turun bersayap daripada langit. Pek. Itu malaikatnya orang Jawa. Kalau turun dia pek gitu. Kan? Itu bukan malaikat. Itu entah makhluk apa, ya entah. Sebab malaikat ini fisikalnya itu kita tak boleh nampak. Ya. Apa jenis yang bersayap itu malaikat aja. Burung pun bersayap. Ada makhluk-makhluk lain yang bersayap. Jadi jangan terpengaruh dengan mana-mana yang viral. Contohnya ada yang makhluk putih kan bersayap. Wah, itulah dia malaikat. Kok tahu itu malaikat? Ya. Kok tahu itu malaikat? Apa ciri-cirinya? Kan? Apa ciri-cirinya? Oh, dia bersayap. Tuan-tuan dan puan-puan dimulakan Allah Ta'ala. Sedangkan yang makhluk zahir nyata macam ini pun ramai yang kena scam. Kan? Ada yang jadi scammernya. Kan? Zahirnya itu khusyuk, datang masjid, datang surau, pakai jubah minyak wangi, tasbihnya kelotak, untuk rupa-rupanya matanya melirik, tengok tabung masjid. Ya, maksudnya apa? Ada niat tak elok, line clear je. Dialah jadi setan gundulnya. Kan? Maksudnya apa? Scam. Kita tak tahu yang gaib-gaib itu. Tapi kalau ditanya apa tu? Ya entah itu ya makhluk Allah Ta'ala bersayap. Ya entah ya itu kejadian yang ya di luar alam nyata ini, ya kita tak tahu. Itu sebab malaikat itu diciptakan daripada nur. Daripada nur. Tuan-tuan pernah nampak cahaya ini berbentuk apa-apa? Tak ada. Ada. Jadi yang bersayap itu kita nampak. Adakah itu nur? Cahaya. Bila cahaya ini tak boleh nak sebut. Sebab itu jangan mudah terpengaruh dengan sesuatu yang ditularkan di media-media sosial itu, yang mendakwa inilah malaikat. Jadi kita malaikat macam ini, macam ini, kaki macam kaki kuda, ada sayap. Sudah membayangkan sesuatu yang bukan sepatutnya. Itu nanti jadi satu salah anggap, salah paham, sehingga bergenerasi turun temurun nanti menceritakan malaikat itu begini. Ayah dulu dah nampak. Viral lah dekat
Oh Facebook semua, padahal itu bukan malaikat. Jadi adakah salah itu? Ya, ya tak betul. Ya, malaikat ini kita tak boleh nampak, tapi ada, sebab itu wajib iman. Sebab itu wajib iman. Macam mana bentuknya? Wallahu a'lam. Ya, dan kelebihan malaikat ini, dia boleh merupa, boleh menyerupa, boleh merupa manusia dan menyerupa sesiapa atas kehendak Allah Ta'ala. Ya, seperti hadis yang masyhur kan, Rasulullah dengan Sayyidina Omar itu kan. Rasulullah tanya Sayyidina Omar, kau tahu tak siapa yang datang laki-laki tadi itu? Hadis ini riwayat Nabi Sayyidina Omar kan. Datang seorang laki-laki yang segak, berjubah putih bersih, rambutnya ikal mayang berkilat, tidak nampak tanda-tanda bermusafir. Datang-datang bertemu Rasulullah, terus mempertemukan lutut baginda, lutut beliau dengan lutut baginda sallallahu alaihi wasallam, bertanyakan 3 hal tentang Islam, iman dan ihsan. Ya. Yang diitlakkan tu tanya, tapi yang diiradah, yang dikehendaki itu pengajaran. Yang disebut zahirnya itu pertanyaan, tapi hakikatnya itulah pengajaran. Ya, yang untuk disampaikan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. 3 hal ini menjadi rukun agama Islam, iman dan ihsan. Gitu. Jadi itu siapa? Tanya Omar. Omar tak tahu. Allah dan Rasulnya aja tahu. Yang tahu ya Rasulullah. Rasul kata itulah Jibril. Mengajarkan kita tentang 3 perkara tentang Islam, iman dan ihsan. Mengajarkan tentang 3 asas agama tu. Gitu. Baik. Itu pula tu sekarang sikit-sikit kalau ada orang buat baik je dengan binatang ke dengan manusia yang luar biasa, itu malaikat sedang turun. Kan? Wah, itu hati malaikat. Kan? Hati malaikat. Ya, tak apalah. Ya. Yang penting dia meyakini ada malaikat itu. Baik. Yang ketiga, mempercayai Rasul, yaitu mempercayai Rasul-Rasul yang dipilih Allah untuk menerima wahyu dan menyampaikan syariatnya Rasul itu, dan menjadi pembimbing ke arah petunjuk serta memimpin seluruh makhluk menuju kepada jalan yang hak dan agama Allah yang sebenar, yaitu agama Islam. Ini bermakna agama Islam ini bukan hanya zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nabi-nabi yang terdahulu, daripada Nabi Adam alaihissalam sampailah Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya menyebarkan agama Islam, menyampaikan agama Islam, bukan agama lain. Agamanya Islam. Gitu. Khitab ataupun mad'u, sasaran dakwahnya itu manusia dan jin. Manusia dan jin. Sebab itu ada jin Islam, jin kafir. Sama juga manusia, ada manusia yang Islam, ada yang kafir, ada yang mukmin, ada jin pun ada yang mukmin. Manusia ada yang fasik, nakal. Jin pun ada yang nakal. Kadang-kadang elok tidur dekat dalam surau, tahu-tahu bangun-bangun dah tepi kolah. Kan? Itu nakal tu. Dia nyakat. Kan? Elok tidur dekat pondok jaga. Kan? Ini kisah cerita seorang pengalaman seorang jaga. Dia tertidur. Kan? Tahu-tahu dekat tandas, bangun-bangun kat tandas. Bila masa aku kat tandas ni? Tu dia nakal tu, kan? Tengah sembayang, kan? Di orang Jawa cakap dicutik-cutik, punggungnya uti. Tu nakal. Jaga-jaga.
Tuh. Jadi sama. Oleh sebab itu arahan mentaati perintah Allah, arahan mengabdi diri kepada Allah, menyembah Allah bukan hanya kepada manusia tetapi juga kepada jin. Baik. Dan yang wajib kita ketahui, para rasul itu 25 orang sahaja, ya, yang termasuk dalam Al-Quran, ya. Cuma kalau mengikut dalam kitab-kitab tauhid macam Risalah Tauhid, ya, bilangan rasul itu adalah lebih kurang 313. Kalau nabi itu lebih kurang 124.000 begitu. Tapi yang wajib diketahuinya 25 orang rasul itu. 5 daripadanya itu yang special, ulul azmi, kan? Jadi ini wajib kita ketahui. Baik. Kalau andai kata di sana dia yakin kepada Rasul, ya adanya Rasul, tapi dia tolak hadis, kan? Dia tolak hadis. Saya tak tolak Rasul. Ada Rasul tu wajib iman, tapi tolak hadis. Saya tak percaya. Contoh. Ini sama percaya dengan Allah tapi tak percaya dengan Quran. Jadi batal imannya. Dah, batal imannya. Hati-hati. Akhir zaman ini, tuan-tuan, banyak agama ataupun kepercayaan-kepercayaan, anutan-anutan, ajaran-ajaran yang nampaknya macam logik, hujahnya pada akal, tapi menyeleweng. Ya. Yang terikut hanyalah mereka yang jahil. Seperti ajaran Syihak itu, kan, yang tular itu sekarang ini. Jaga-jaga itu, ya. Ada ke Muhammad dengan Allah itu satu. Muhammad itu Allah, Allah itu Muhammad. Kan jahilnya murakab sangat itu. Kan. Batal akidahnya. Jadi cabaran akhir zaman itu, tuan-tuan, kalau dalam nak cari menantu zaman sekarang nih, jangan tengok kereta jenis apa, jangan tengok kendaraannya apa, penampilannya macam mana. Itu semua boleh bikin. Ya, datang pakai kereta Porsche, boleh sewa sehari 1.000. Orang duit banyak boleh sewa. Helikopter boleh sewa. Nak jenis apa, kan? Boleh sewa, boleh berlakon. Tapi akidah tak boleh sewa. Kepercayaan, anutan agama itu tak boleh sewa. Dia tak boleh tipu-tipu. Kalaulah yang datang lengkap pada zahirnya, penampilan yang bagus, kendaraan yang hebat, kan? Nak buka tingkap pintu buka sendiri, ya, nak masuk tu tingkap pintu terbuka, dia tahu tuan ni siapa, ya. Kalau orang lain tak boleh, ya. Silap-silap kena tendang dengan pintunya, ceder. Contoh, kan? Wah, hebat. Nak, kalau engkau terima ini, nak, masa depan kau cerah, nak. Mak tengok, orangnya lawa, kan? Senyumnya manis, ya. Penampilannya bagus. Tengok nak keretanya, nak. Matanya mata bukan belalang lagi. Mata kunyit, belalang kunyit. Contoh, ya, kan? Bapaknya pun, betul nak, betul kata mak engkau tu, nak. Kan? Ya, yang anaknya pun anak solehah. Baiklah pak, baiklah mak, baik kata bapak, baiklah kata saya.
Baik kata mak, baiklah kata saya turut aja mak dan bapak. Rupa-rupanya ya akidahnya sesat. Macam tuan-tuan, akidahnya Syiah, akidahnya itu tadi Syihak tadi itu. Nama Melayu dalam IC agama Islam. Dah nikah baru tahu. Ngadu dengan maknya dan bapaknya. Ya. Kenapa macam ini pak ya? Kenapa macam ini mak ya? Oh, itu orang yang sudah tingkat tinggi levelnya itu. Wah, ini memang begitu nak. Sangka baik aja lah anaknya. Mak bapaknya pun 2 kali 5 go and blocknya. Ini bahaya. Ya. Apa manfaat, apa untungnya kalau handai kata uang berjuta-juta tapi tidak mampu menyelamatkan akidah yang sesat, akidah yang rosak, yang akhirnya menjerumuskan ke dalam neraka Allah kekal selama-lamanya. Tak dapat pula nak mendoakan kesejahteraan untuk kedua orang tuanya. Dah akidahnya batal. Kita nak doa anak yang soleh. Kita nak doa daripada keturunan anak cucu yang soleh dan solehah. Tu jaga-jaga akhir zaman ni tuan-tuan. Oleh sebab itu akhir zaman ini pastikan generasi kita, keturunan kita itu orang yang betul-betul akidahnya betul. Sekalipun datang ibarat kata arwah Sudirman, orang biasa basikal tua, ngontel, kreot. Tak apa, nak, ya, walaupun basikalnya tua nak, tapi jiwanya kental nak, agamanya nak. Dia, ibu lihat, dia keluaran pesantren, dia keluaran pengajian kitab Taurat nak. Boleh jadi imam, boleh jadi ketua keluarga yang bagus, pimpin agama nak. Ibu nak anak cucu ibu besok, ya semua yang soleh, solehwah gitu loh. Gitu. Jadi tuan-tuan, ini bagus. Ya, akidah yang selamat, akidah yang sahih, pegangan agama yang betul, akhlak yang bagus, itu insya Allah berkatnya dunianya Allah uruskan. Ya. Rezeki ini kan dah Allah Ta'ala tentukan. Setiap yang lahir itu sudah ditentukan. Dan Allah tidak akan kecewakan orang yang betul-betul menjalani kehidupan dengan beragama dan mentaati perintah Allah. Dan Allah tak akan mengecewakan hamba-hambanya yang tekun mendalami ilmu pengetahuan agama. Pasti rezeki dijamin oleh Allah Ta'ala. Tu takwa insya Allah. Ya. Jadi kita dah ngaji ilmu tauhid, dah ngaji akidah ini, ya. Kena utamakan apa-apa urusan, apa-apa hal, akidah itu mesti menjadi perhatian pertama, perhatian utama dalam urusan kita. Kalau ada unsur-unsur yang merosak akidah, awal-awal lagi kita cut, gitu. Tapi kalau tak, dah jemput, dah rosak depan-depan, dah tayang suatu yang tak bagus, baru kalang kabut nak cut. Macam konsep yang baru-baru ni kan, kan dah tahu takkan tak buat study, tu bahaya, tu rosak akidah, ya ramai, ya rosak akidah. Jadi moga-moga Allah beri kesempatan bertaubat, itu saja. Moga-moga Allah berikan kesempatan taubat, ya. Baik, yang keempat, mempercayai kitab-kitab Allah, yaitu mempercayai kitab-kitab yang diturunkan Allah kepada Rasul-Rasulnya untuk mengetahui perkara-perkara yang hak dan yang batil, halal dan haram, dan juga mengandungi beberapa ajaran dan peringatan yang diwahyukan Allah kepada para Rasulnya untuk menyinari alam dengan sinaran tauhid. Gitu. Kitab-kitab yang diturunkan itu
adalah ibarat manual kepada kehidupan masyarakat untuk ke arah kesejahteraan dunia sampai akhirat. Ya, dan kitab yang paling sempurna daripada kitab-kitab yang terdahulu, daripada kitab Zabur, Taurat, Injil, iaitulah Al-Quran, pelengkap daripada segala kitab-kitab dan suhuf-suhuf para rasul dan nabi yang terdahulu. Ya, jadi tak ada timbul isu kita nak amalkan kitab Injil lah, kita nak amal kitab Zabur lah, kita nak ikut ajaran Taurat lah, tak ada. Ya, kerana itu semua sudah mansukhoh, sudah terbatal, sebab ada yang melengkapkan segala-galanya itu, ya, dan ya, sesuai sehingga hari kiamat, iaitulah Al-Quran. Itu. Ya, kita cuma wajib mengimani kitab adanya kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud, ya, kitab Taurat kepada Nabi Musa alaihissalam. Kita kena yakin dan mengimani kitab Injil yang diturunkan kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Sekadar itu saja, tidak perlu sehingga kita nak mempelajari, ya, dan mengamalkan isi kandung dalam kitab-kitab itu. Yang kita nak pelajari, yang kita nak amalkan kitab Al-Quran. Gitu. Ya, kan? Karena kitab Al-Quran itu pelengkap sampai akhir zaman, sesuai sampai hari kiamat. Tidak ada istilah tak sesuai lah, kurang sesuai, tak sesuai atau kurang sesuai, tak ada istilahnya. Al-Quran sebab adalah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukjizat agung sampai akhir zaman. Tu hebat tak hebatnya mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat, ya, peristiwa yang Nabi Allah Musa alaihissalam, ya, terselamat daripada buruan Fir'aun dan tentera-tenteranya itu pada 10 Muharram kan, lepas daripada, ya, Laut Merah itu kan. Guna apa mukjizat Nabi Musa alaihissalam, iaitu tongkat saktinya, tongkat kayu, kan? Kan suruh pukul, ya, di laut. Pukul Nabi Allah Musa atas perintah Allah, pukul, ya, laut tadi, ceder, pior, terbelah. Tapi tak adalah bunyi macam itu. Itu konon-kononnya nak bagi action sikit lah. Kan, terbelah laut, kan, air ni membuka, kan, tinggi, wow. Maka Nabi Allah Musa dengan, ya, hampir lebih kurang setengah riwayat mengatakan 100,000 umatnya itu, pengikutnya, pergi lari, menyeberang. Kemudian Fir'aun pun, ya, kejar. Bila Nabi Musa dan umatnya, kaumnya itu melepasi ke darat, ke pantai, yang si Fir'aun dan tenteranya baru sampai tengah-tengah. Yang Fir'aun dan kawan-kawan tentera-tenteranya tak fikir, tak akan terbayang laut itu akan menutup kembali. Dia pun, ayo kejar itu Musa, kurang ajar itu. Ya, kita kasih habis. Itu bahasa kita lah kan. Sampai di tengah-tengah, ya, atas perintah Allah Ta'ala laut, ya, telan mereka semua, blek, habis, tenggelam. Ya, matilah semua kat situ. Terselamatlah Nabi Allah Musa alaihissalam, ya, daripada buruan Fir'aun dan juga tentera-tenteranya itu. Itu berlaku pada 10 Muharram itu. Belah itu, tongkatnya itu, wah, hebat tuh, belah laut, ya, belah laut.
Pukul batu, terpancar daripada sebab pukulan tadi 12 mata air, ya. Fakun nadrib bi asaqal hajar fanfajarat min husnata asyrata aina. Cuder, cor. 12 mata air, terkeluar, mencurah-curah airnya. Masya Allah, hebat, hebat tongkat Nabi Allah Musa itu. Dilontarkan jadi ulo, telan semua ular-ular tukang sihir. Hebat. Man, hebat. Tapi hebatnya bila di tangan Nabi Allah Musa sahaja. Kalau ditakdirkan tongkat itu dekat tangan Musa Azrin, udah tadi opo. Tak jadi apa-apa. Kan? Kena belah awan. Tak apa-apa, tak ada perubahan langsung, ya. Kalau ditakdirkan pada tangan siapa? Pak Imam ke, Tuan Nazir ke, dia tak ada apa-apa. Kan? Sebab itu tongkatnya Musa alaihissalam, mukjizatnya Nabi Allah Musa alaihissalam. Orang lain pegang tak jadi apa-apa. Kan? Katanya ada ya sekarang, masih ada lagi ya tongkatnya itu dekat museum mana, wallahu alam. Ya, kata kat Turki ke gitu, wallahu alam. Ya. Tapi cuba kalaulah ditakdirkan ada betul, coba pegang. Masih lagi berfungsi atau tidak? Tuh. Tapi tengok Al-Qur'anul Karim, mukjizatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya semata-mata pada diri Rasulullah, di tangan Rasulullah, tangan umatnya. Siapa pun di kalangan umatnya yang pegang, yang mengamalkan, yang melaksanakan, yang menghayati, yang mempelajari, semuanya itu mendapat barakah dan manfaat dan kelebihan sampai kiamat loh. Tuh. Ya, Quran itu tak boleh buat belah laut, dibianting jebret pun tak terbelah, dosa lagi ada. Kan? Buat ketuk batu, duk, ya tak apa-apa batunya, Quran yang rosak, dosa lagi ada. Tapi dengan Quran itu di situ ada 1001 hikmah, 1001 pengajaran, ya, yang tak terhingga. Siapa yang mengamalkannya sejahtera dunia akhirat. Gitu. Membacanya berpahala, melihatnya berpahala, menghafalnya pahala, mengingatkan 30 juzuk itu, siapa pun yang menguasainya, dia boleh mensyafaatkan 10 ahli keluarganya di syurga, dan dia akan memberikan mahkota atau memakaikan mahkota di atas kepala kedua ibu bapanya. Wah, itu untung kalau ada anak-anak hafiz Quran. Tuh, dihafal dapat manfaat, dibaca dapat manfaat, dipelajari dapat manfaat, diamalkan lebih-lebih lagi bermanfaat. Hebat, ya. Mengubah daripada kerasnya hati kepada lembut, mengubah daripada lintang bukang kehidupan menjadi terurus, aman, damai, harmoni, daripada kesempitan kepada kelapangan. Gitu. Itulah dia mukjizat Al-Qur'an. Hebat. Gitu. Jadi di situ dah cukup. Kita tak ada perlu untuk nak mempelajari, menekuni kitab-kitab yang terdahulu. Cukup Al-Quran itu sudah melengkapkannya. Jadi siapa yang merasakan masih ada kurang lagi dalam Al-Quran, rusak imannya. Rusak imannya. Jaga-jaga. Mesti yakin Al-Quran ini penyelamatnya. Al-Quran ini lengkap dah. Ada Bilal azan? Tak ada Bilal. Terus ya. Okey, baik. Ya. Jadi yakinlah nak merawat penyakit umat, kembalilah pada Al-Quran. Formulanya ada dalam Al-Quran. Umat berpecah belah, rakyat tak bersatu,
banyak berlaku kekacauan jenayah, kembalilah Al-Quran, tengok dalam Al-Quran. Gitu. Kalau tak yakin, rusak imannya. Ya? Jadi oleh sebab itu, kalau kita nak mengajak manusia kepada kebaikan, panduannya mestilah Al-Quran. Tapi sebahagian kita ni yakin dan percayanya bila kena gangguan syaitan, iblis, demit, tuyul, semua tu, aku tak yakinlah dengan perawatan Tok Bomoh ni. Aku yakin perawatan yang Quran aja. Dia yakin dengan Al-Quran ni bab perawatan aja. Ya, yakin betul-betul dengan Quran ni bila buat jampi aja. Tapi bila untuk merawat masalah masyarakat, masalah negara, tak berapa pula nak begitu. Kan? Ini masalah. Itu bahaya. Jadi adakah Quran ini hanya untuk sebagai alat menembak jin, syaitan, hantu, tuyul, jembalang, gondoruo? Ya tak ada. Quran ini semua bukan hanya untuk syifa, rawatan, penyakit zahir, batin, tapi juga merawat, ya, untuk menyusun kehidupan masyarakat yang cacat merba kepada kehidupan yang terarah kepada ketakwaan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau ya perjalanan umat itu dibentuk dengan Al-Quran, panduannya, insya Allah Allah akan bantu yang lain-lain. Ekonominya berkat, naik ekonominya. Dan kalau andai kata bangsanya mundur, insya Allah barokah kembali pada Al-Quran, akan naik, maju bangsanya. Dan kalau lemah, kembali pada Al-Quran, insya Allah dengan barokah beramal dengan Al-Quran, Allah akan beri kekuatan membangun, ya. Nah, panduannya Al-Quran. Yakin. Yang itu ini jadi kalang kabut di hidup umat Islam ni sebab tak berapa yakin dengan Al-Quran itulah. Moga-moga kita tak termasuk dalam golongan yang tak berapa yakin itu. Ya. Dan moga-moga kita doakan mereka yang tak berapa yakin itu, Allah berikan mereka hidayah dan petunjuk, ya, supaya yakin kepada Al-Quran dan petunjuknya. Ya, kita kasihankan mereka. Yang kelima, mempercayai hari akhirat, yaitulah hari kiamat pasti dan tetap berlaku dan mengandungi peristiwa yang terjadi di saat itu, seperti bangkit dari kubur, yakni hidup lagi sesudah mati, ya, memperolehi balasan pahala atau seksa di padang mahsyar, meniti siratal mustaqim, ya, masuk ke surga atau masuk ke neraka, naudzubillah min dzalik, dan lain-lainnya. Ini semua terjadi pada hari akhirat ataupun disebut hari kiamat. Hari kiamat itu bukan hanya hari makhluk alam ini dihancurkan, tidak, termasuk hari kiamat itu hari manusia dibangkitkan daripada mati, di padang mahsyar dihimpunkan, di situ diadili, satu persatu akan dipertontonkan, akan ditanya. Tidak ada yang terlepas daripada perhatian dan pertanyaan Allah Ta'ala. Tak ada yang terlepas di hadapan mahkamah Qadhi Rabbil Jalil. Siapa yang buat baik, dia akan dapat kebahagiaan dengan syarat kebaikan yang dilandasi dengan keikhlasan. Siapa yang berbuat jahat, berbuat maksiat, berbuat dosa, ya, kalau tidak mendapat keampunan, dia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, moga-moga kita walaupun banyak dosa, ya, moga-moga Allah taala berikan kesempatan bertaubat, mati dalam husnul khatimah. Kita ni tuan-tuan orang yang banyak dosa. Siapa yang tak ada dosa kat sini boleh angkat tangan. Ya, semua berdosa, banyak dosa tuan-tuan. Ingat neraka,
Ya, oleh kerana banyak ini dosa sedar kita di dosa banyak. Jadi apalah sangat kita nak bangga-bangga kat dunia ni. Ya. Kita rasa kita ni dosa banyak. Apa benda yang kita nak banggakan? Ada kelebihan sikit nak bangga-bangga buat apa? Dosa kita banyak. Ya. Jadi kita lebihkan pada mengharap keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kan moga-moga Allah taala ya dengan penuh rahmat dan kasih sayangnya berikan kita husnul khatimah. Itu aja, amin. Dan yang terakhir mempercayai qada dan qadar, iaitu mempercayai hukum Allah dan takdirnya, bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah mengatur segala perkara yang berlaku dan terjadi di alam dunia ini dengan kebijaksanaan dan kehendaknya sendiri, dan kesemuanya adalah berjalan sesuai dengan selaras dengan kehendak yang direncanakan oleh Allah Ta'ala mengikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan dalam alam ini. Maknanya sesuatu yang berlaku itu tidak ada terjadi dengan sendirinya. Ya, manusia itu tidak mampu mengatasi segala-gala bahaya ataupun musibah. Manusia, makhluk itu tidak mampu mendatangkan dan mencari-cari manfaat dan kebaikan, melainkan semuanya itu dengan kehendak Allah, takdir Allah, ketentuan dan izin Allah Ta'ala. Sehebat mana pun ya, kalau ditakdirkan ya, lemah, ia lemah. Baru ni ada sembang dengan seorang hamba Allah. Dia ada kawan penembak tepat. Ya, penembak tepat, seorang ini penjenayah yang sangat dikendaki. Dia tembak macam mana pun tak tembus. Dor, terlamba je. Macam mana tuan-tuan polis nak tangkap? Ini ada polis yang disimbang dengan saya. Macam mana Ustaz? Yang jenis-jenis macam ni Ustaz. Nak belajar dengan saya pula. Manalah saya tahu. Kan? Tu penjenayah ni. Tuan-tuan. Ada yang geng Melayu lah, geng Siam lah, ya, geng Jawa lah. Macam-macam ada. Ya, memang tak lut lah. Tapi tak lut macam mana sekalipun, sebab apa? Adakah ilmu kebalnya? Tak, sebab Allah tak izinkan. Allah belum izinkan lagi. Tapi akhirnya mati juga. Dengan bismillahnya penembak tepat, dor sekali, tembus kat kepala, plek. Mati juga. Tu. Ya. Jadi jangan hebat dia, ada hebat, dia kebal. Tak, hebat Allah Taala. Dia tak lut itu belum dikehendaki oleh Allah untuk mati lagi. Tak apa, sabar. Tuan-tuan polis, tuan-tuan jangan risau. Terus je ikhtiar je buat sembahyang hajat. Baca ni. Baca surah ni, tembak. Dor. Tawakal. Kalau dengan izin Allah Taala kena insya-Allah lemah. Gitu. Jadi apa yang berlaku itu semua kehendak Allah Taala. Nak cari kebaikan, kita usahakan kebaikan. Dapat tak dapat itu semua dengan ketentuan Allah Taala. Oleh sebab itu janganlah kita menyangka kalau kita dah lengkap dengan ciri-ciri keselamatan, kita takkan ditimpa apa-apa kecederaan, kemalangan dan musibah. Kalau Allah kehendak, ya, dalam kereta kebal pun boleh hancur. Kereta pun nama kereta kebal. Tapi dengan kehendak Allah, hancur. Kan? Sekalipun ya, tak ada apa-apa, kawalan keselamatan, pelindungan, kalau kehendak Allah Ta'ala tak berlaku, seorang budak kecil kan, dia main-main kat tepi jalan, kan viral kan, ada kereta tak perasan, dia terjatuh terus terlanggar budak tu 2 kali, gelunding pula berguling-guling kan. Bayangkan tuan-tuan, logik akal kalau budak 3-4 tahun ya, mati dah tuan-tuan, langgar kereta. Ini boleh jalan, bangun balik jalan. Subhanallah. Kenapa tak mati? Luar biasa kehendak Allah. Jadi kita kena mengusahakan sesuatu untuk mendatangkan kebaikan, tapi kebaikan yang datang itu bukan hasil usaha kita, itu semua anugerah Allah. Kita berusaha menghindari keburukan, kejahatan, musibah, mudarat,
Ya, tapi terhindarnya kita dari sebarang mudarat itu bukan sebab kita power, kita punya strategi bagus, ciri-ciri keselamatan kita pasang itu tercanggih, tidak. Kerana Allah. Jaga-jaga akidah kita bukan pada asbab, akidah kita pada yang menciptakan asbab, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jangan bangga kalau kita sudah hebat, ketahuilah itu anugerah Allah. Jangan terasa terhina kalau kita tak punya apa-apa. Kenapa? Sebab kita masih ada Allah tempat bergantung. Selesai. Hidup ini santai. Senang alhamdulillah, susah sabar ajalah. Gitu kan? Alhamdulillah, syukur dapat pahala. Sabar ajalah, dapat pahala juga. Untung, itulah orang mukmin yang beruntung, yang hebat Nabi kagumi. Ajaban diambil mukmin, ajaban diambil mukmin. Luar biasa orang mukmin, orang luar biasa, hebat orang mukmin. Dapat yang baik pun dia bagus, ya. Dapat yang buruk pun bagus. Loh, macam mana kok baik? Ya, bagus itu munasabah, tapi kau dapat yang buruk pun kau baik juga. Dapat yang baik disyukur, syukur itu kebaikan untuk dia, kerana syukur itu dapat pahala. Kalau keburukan dia sabar atas keburukan, musibah kesusahan, sabar itu baik untuk dia, kerana dengan sabar itu Allah angkat darjat dia, ya baik semua. Kan. Itulah orang mukmin. Jadi mudah-mudahan semua kita tu tuan-tuan macam itulah ya. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Akidah dan iman mempunyai pengertian yang sama. Itu jangan ke mana-mana. Kita akan sambung pada bulan akan datang, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nasta'udzinuka ma 'allamtana farudhu ilaina 'inda hajatina ilaihi wa la tunsinahu rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.